Drone Surya kepala kanuan alu mulan. Naik kolong. Akron kah tangkal zuang kolong teri aku. Ini juga. Pertama negara yang mula kolong muda kami spa koran dia kami. Iran team umpar Muhammad Reza kuriya kono ada ngol neruka. Iran team kolong teri. Offside dan kolong. Kau dua skop kawani. Linesman ma kuring. Tidak nangka bayanguri. Raja tim foul ke poni Shafi. राज्य के कोच की अर्जेंटीना के डियागो कुर्सियानी बांग्लादेश के कुरी के गांव में कोच है नेकी अकुरम मुख्तार नसील का नट्टा लंग उलंग उतरेगा पर बोल बेरुई राज्य टीम में फारो अकुरम बॉल हो तंग लोग तेरे का ईरान कोलंबिया तेरी आये ना क्या कि पेटी कम का लेंस मंडी में भी बाहर इक्का टीवी मैच बल्लवा पे फोन ना नोफेंड ना मंजर तब सारों में ना मितनु का भाई दंडी वाल तो क्या किया देंगे बजे हैं ईरान के कोच काल उस कोई रोज दे में वारा बड़ा रेफरी क्या रहेगा मस्� Damil Fatung, goalkeeper Imran Muhammad. Asad Ali masih kuri aspa agak dembek. Tangkulah dua telefon wale ini. Kolodi. Barus, Iran pun tengah kuri tim bola. Fatung Shafi Hodi. Adi Agili. Ini ada macam timbal Mifaros. Asad Ali. Golden Beru Kolli. Iran team gelu Mifaros. Gol kerja macam Huras Kolli ni. Ahmad Said. Muhammad Reza. Patung hai dari tempat yang masih okur bal. Fazil ho di nama es. Mana kalau benuk kure ego nuef mesti. Far ketukan Karimi. Hari baca phone awal di bola. Beram ni ay. Raja timong. Aswak komisar ka farwa yang bede. Aswak farwa yang ada mundar ka Umerus. Dandu mati ika. Kurang kong isin dekam mini. Lorak kat teri foul tak yang aspa agak kurma guling. Macam mana hisap bung? Enak farwa yang ada jauh baki emak kurim bas gabul kurau nu kami. Alangkah berani alangkah team badi mitre. Warga tu kurang beno jatuh muka banyak alangkah madis swadi salam berani ham alangkah team mitre bola hifat tangi berjaya gamas. Umur baka oppo. Dagang deh mimun nak iya itu sahaja kebolehan hifat tebar kulon teri nunga di. Ikan warga tu operan tak kari guys. Nampak orang bukan demi confidence saya, kami 2 kilo, take orang ini, ini orang half teriaga, kami bola hebat tak, maju bure, ini orang kita orang ini mesti continue kurang, orang bukan demi ga, orang kola boleh receive kurang, kami kami gag kami ke orang ini no dia meeting orang ini untuk kuat defense kurang, orang untuk kuat no dia defense kurang, orang bukan. Iran team ke, faham tu, clear perbualan, meeting Arif ni boleh, Ibrahim Fazil, Arkas.
masih koy Arifat dewa itu, Ahmad Said, barang masak katun kuri yang bedani. Ahmad Said ke, masih ke, barang ranggalu, ini bola kuri yang penuh alian udah, hisab pun beru perwe itu saya masih kuri. Raja team, yang kau kulam bedani, team ke, M itu baru kulit teriak, Captain Ali Ashfaq Nulla. Tandu beru kasfa ke faru ada mundani. Iran ke Fatum, Jalal Hussein, yang masih kiri Muhammad Reza Dewetto, Asad Ali. Iran ke dek kulun terim beat kafah demas kuriya Dewetto beli. Aidari. Hari ini ke pasta barap pada misal mendak faham korew. Erkal experience kulun teri ke pasta misbani kipegan to. Ama barap pada soal fede Umar. Safi. Barang hamadnya ialah meter yang umairah medeni. Mukhtar Fazil ialah. Adis Fazil. Dalal Hussein beat. Kofa in area teriak penalti. Asad Dukal ni. Ashfaq kata. Humtah ni kama. Tangkulat Durga Ashfaq kata mehurau ni. Raja team Fazil. Orang bukan di dalam barang mulu itu kerja faham faktanya pas jam mengasal barang mulu itu ke build kuri orang bukan. Egan masalahnya ingat ni orang bukan kulun tering ke hewan orang hunara adikita memang kudi kamu gaya sebab orang hunara orang bukan kulun tering ke bohirkan ingat ni. Egan mau mieti nukunna orang bukan ini hukum mia ini kurang masa kogen ni masa kurang kogen ni ini hukum karen kote mes kote apa pas sih bejeh. Egan ini hukum itu bar kogen ini hukum ambil jangan fasa itu bar kogen ini kulai itu masa kurang bejeh orang bukan. Ajar ini tering hari mia. Eh, ni betul ni. Ya pernah sepatu. Adi agi liya. Iran cium. Em sepatu kami juga tu mili. Husaini. Hendak poludi. Muhammad Reza. Area teri, bandar mungkin faru dengan true pass. Iran kau nanti huras kau nampak semua orang kalau penuh alih alih kau tenui. Mukhtar Arifa. Emak kau ring Ashfaq. Mukhtar Nasir, Raja Ghatar kau nanti mewah kau tetek kau masih kau mukuran hebe. Ashfaq pada bola hifi hitet kau mewah kau masih kau mukuran ni. Hifa haru es Ashfaq watali. Iran, ni ke kuring, boleh faham. Macam cup baja orang, Asian cup, adi, World cup, qualifying, World cup, adi, ni umpas mubarak macam cup baja orang. Emi huna ki, hama, ini kalu forward, mau forward, hutu macam cup, jorak kat ni, faham, pura baik ke, dan macam ni. Biri, Ashfaq aja kalau emi orang berada, pening ingat ni, emi orang gas tu kar, awak faham, reu macam kamu kesama, barat pada kabul korwe, enu baik ma. Aku dah ni, Ashfaq aja kalau. Rasu ka faul kurang tengah FNA. Iran ka taktik sak bedan bayi mire. Kita yakin orang bersinggah tu. Ikuri macam tu sami orang kita itu continue kurang di. Macam tu sami orang kita continue kurang ni. Orang kita dalam sami orang kita taktikal di. Orang kita kita bench orang bersa asing macam tu orang ni. Faul rate apa jaya orang. Jadi mus dah di. Kita kita FNA bedan ni raja bar faul Iran orang. Egar faul mihat tengah kapuani. Raja team Ashfaq. Mipaharu es Ashfaq kuriya dani kong ene wattali. Mipaharu ene wattali. Jose number Sadar. Maizar Zahari ene abas rindu kaart mi dekki. Gagandaka kuri paharu es Ashfaq wattali. Hisabung Mipaharu es ene wattali afmukoni. Imma. Mihisabung Raja Timar Rangalu Dehi Lea Jahun Mimachuga Libidje World Cup Qualifying Gai South Korea Kika Raja Ebar Kori Machuga Libuni Emne Free Kika Gifaru Captain Asadat Gani Fonwa Libola Maa Matin Diyai Emne Ki Raja Ga Free Kick Specialist